Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada adik-adik, kakak-kakak, abang-abang dan semua yang menonton Carnival Sains Sabah 2021. Saya Fizul Mine, Facilitator Sains daripada Petro Science PlaySmart Kota Kinabalu akan mengacarakan sesi sembang santai kita pada hari ini. Kami berharap semua berada dalam keadaan yang sihat, bukan saja dari segi fizikal tapi juga mental. Kalau rasa-rasa penat tu, bolehlah ambil sedikit masa untuk berehat. Kalau stres, ambillah masa untuk lapangkan fikiran. Okey, jadi untuk pengetahuan semua, hari ini adalah hari kedua untuk Petroscience dalam Carnival Sains Sabah 2021. Semalam kita ada hari pertama dengan Kak Nadia bersama Petronas Chemical Group membuat perkongsian pasal pengurusan plastik untuk melestarikan alam sekitar. Lepas tu pula kita ada pertunjukan sains oleh Kak Niza. Pertunjukan sains tu bertajuk Ubat Gigi Gajah. Kalau kamu suka yang itu, pertunjukan sains, hari ini pun kita ada tahu. Kita bermula dengan sesi sembang santai tentang kerjaya STEM dalam industri minyak gas dan tenaga baharu. Lepas tu kita ada pertunjukan sains oleh Abang hari ini. Tajuk dia Exploring Hexagon. Jadi sebenarnya lah kan di luar sana ada macam-macam pekerjaan yang berkaitan dengan STEM. Sebagai contohlah doktor, nurse, even cikgu-cikgu yang mengajar subjek seperti matematik, sains, semua tu pun kita kira di dalam bidang STEM juga. Jadi kalau dalam industri minyak, gas dan tenaga baharu ni juga ada banyak. Tapi untuk mengetahui lebih lanjut pasal itu, kena stay tune lah dengan sesi kita hari ini. Kita akan bincangkan lebih banyak pasal kerjaya STEM dalam industri minyak gas dan tenaga baharu. Jadi rasa-rasanya abang mau tanya penonton lah, rasa-rasanya apa jenis pekerjaan yang berkaitan dengan STEM dalam industri minyak dan tenaga baharu ni? Kalau kamu tahu jawapan dia ataupun kamu rasa kamu tahu, boleh tulis jawapan di ruangan komen nanti. Kawan-kawan abang akan tengok jawapan yang paling menarik, 3 saja akan orang pilih dan orang akan hubungi kamu bagi hadiah dan hadiah itu adalah rahsia. Okey? Jadi sebelum kita bertemu dengan tetamu jemputan kita untuk hari ini, apa kata kita tengok video yang ni?
Itulah tetamu jemputan kita pada hari ini iaitu Abang Ray dan Kak Rod. Jadi mari Abang perkenalkan Abang Ray dululah. Nama sebenar Abang Ray ialah Raymondi Junior Julius, berasal daripada Tuaran, Sabah. Pernah bersekolah di SK Pekan Tuaran, SMK Badin Tuaran, MRSM Kota Kinabalu dan seterusnya Universiti Malaysia Pahang. Siapa yang pernah satu sekolah ataupun satu universiti dengan Abang Ray, cuba hello-hello dulu di ruangan komen. Okey. Dan beliau sekarang bekerja sebagai onshore installation manager dengan Petronas Cari Gali Iraq. Jauh. Hai Abang Ray. Hai, selamat hari Hafizul, Petroscience, adik-adik, rakan-rakan, para penonton. Terima kasihlah Abang Ray. Walaupun subuh-subuh dia sanggup bangun untuk meluangkan masa dengan kita hari ini. Dan seterusnya kita berkenalan dengan seorang lagi tetamu jemputan kita, Kak Rod, yang sekarang berada dan bekerja di Sabah, berbakti dengan negeri tercinta. Hai Kak Rod, apa khabar? Hai. Hai. Okey lagi lah. So far okey. Alhamdulillah sihat macam biasa. Masih berbakti lagi dengan company. Masih work from home lagi lah. So far sekarang kan. Ya. Alhamdulillah Kak Rod. Nama sebenar Kak Rod ni sebenarnya Siti Rodia Lamri, berasal daripada Kunak, Sabah dan pernah bersekolah di SK Lor Malong, kemudian SMK Kunak dan seterusnya UiTM. Siapa yang pernah satu sekolah ataupun kenal Kak Rod ni, cuba hello-hello di ruangan komen dulu. Jadi sebelum abang bersembang dengan lebih lanjut dengan tetamu jemputan kita, apa kata kalau ada sebarang soalan para penonton bolehlah tulis di ruangan komen. Di akhir sesi ini kita akan pilih beberapa soalan untuk tetamu kita jawab. Okey? Jadi soalan pertama kalau boleh abang mau tujukan dengan Kak Rod lah. Okey? Soalannya berbunyi gini. Jadi dulu masa Kak Rod di bangku sekolah, memang cita-cita tu mau jadi jurutera kah? Ataupun memang cita-cita tu mau bekerja dalam bidang industri minyak gas dan tenaga baharu ni. Macam mana tu Kak Rod? Okey. Kalau macam ni lah. To be honest kalau masa kecil lah kan. Dari kecil dulu kita macam terlalu apa kita tidak terdedah sangat dengan banyak career kan. Tapi kalau dari kecil memang cita-cita tu mau jadi cikgu tapi more to mathematics and science sebab memang Kak Rod ni memang minat lah dengan maths, especially maths lah. Tapi bila naik ke sekolah menengah, so kita dapat tahu apa bidang astronaut, kita dapat tahu pasal saintis, doktor. So masa masa sekolah menengah tu kakak berjumpa dengan kakak punya abang sepupu lah, dia di KK sebab kakak dari Kunak, so jarang berjumpa. Tapi bila kakak jumpa dia, kakak tanya dia, sekarang abang ni kerja apa ni? Kenapa abang selalu apa jarang nampak muka abang ni dari kecil sampai besar? Masa saya lah kecil sampai besar saya jarang jumpa dia. Lepas tu dia cakap, oh abang kerja jauh deh, abang kerja di sana di kawasan tengah-tengah pasir. Dia cakap gitulah. Lepas tu kakak tanya dia, oh apa kerja yang ada di sana? Dia cakap, di sana tu kami ada apa? Kami kena cari minyak. Kalau kami tiada minyak, macam mana kereta boleh jalan? Time tu kakak fikir macam apa sebenarnya bidang orang buatnya. Lepas tu dia beritahu lah serba sedikit dia punya kerja. Lepas tu dia cakap kami cari minyak dari tengah apa perut bumi. So benda tu kan jadi macam apa interesting kan benda tu menarik minat. So benda tu lah yang challenge kakak macam mau tahu lebih dalam pasal kejayaan ni. So that's why lah dari sekolah menengah kakak start kakak apa memang pasang azam sudah. Nanti besar mau jadi macam abang sepupu jugalah. Mau kerja jadi engineer juga sebab benda tu sangat interesting. Apalagi dia berkaitan dengan fizik, berkaitan dengan chemistry, sekali dengan maths lah. So that's why lah kakak jadi engineer sekarang. Alhamdulillah. Bersyukurlah terjumpa dengan abang sepupu tu kan yang jadi pemangkin semangat Kak Rod ni untuk sampai di mana Kak Rod berada sekarang. Itu cerita Kak Rod. Macam mana dengan Abang Ray pula? Oke, Fizul, terima kasih atas soalan-soalan yang diajukan. Macam Kakak Rod tadi ya. Oke. Um,
saya daripada kecil membesar macam zaman-zaman kami dulu adik-adik. Cita-cita menjadi bomba, menjadi polis, menjadi askar. Itu tipikal masa zaman-zaman dulu, begitulah kami punya cita-cita tu. Bila kita membesar, sepanjang perjalanan kita masuk sekolah menengah, kita tukar lagi. Ada yang mau jadi pensyarah, ada yang mau jadi cikgu, ada yang mau jadi cikgu matematik, contohnya. Jadi, bila kita membesar lagi, kita masuk seterusnya, bidang pendidikan seterusnya lah. Ada yang masuk matrikulasi, ada yang masuk tingkatan 6, ada yang masuk universiti. Jadi di masa di universiti itu, dalam proses kita membesar dalam kita punya pendidikan ni, kita akan dapat tahu apa sebenarnya yang kita mau dalam kehidupan kita, apa sebenarnya cita-cita kita yang mau jadi. Ada yang betul-betul mau jadi doktor, dia akan teruskan dia punya usaha untuk jadi doktor. Ada yang cita-cita dia mau jadi jurutera, dia terus jadi jurutera. Seperti kami, seperti saya sendiri, saya minat memang daripada zaman sekolah sampai ke universiti itu ke arah jurutera, bidang minyak dan gas. Jadi dari situ kita berusaha sampai akhirnya kita dapat jadi apa yang kita jadi sekarang lah. Ya. Izo. Yang tadi Abang Ray kita sebut kerja dia OIM kan, Onshore Installation Manager. Jadi apa sebenarnya kerja dia tu? Mari kita tanya Abang Ray. Abang Ray, apa kerja dia tu sebenarnya? Okay, visual, OIM, Onshore Installation Manager. Maksudnya pengurus plan, ya, pengurus plan di mana kalau dalam bidang oil and gas, minyak dan gas, kita ada plan terpanggil. Untuk keluarkan minyak daripada perut bumi yang macam Kak Ro cakap tadi tu, kita perlukan satu kilang yang besar. Kilang ni di mana dia keluarkan minyak tu daripada bawah bumi, kita masukkan ke dalam tangki-tangki. Dengan kualiti dia, kita pastikan minyak tu bagus, lepas tu kita hantar pergi ke port. Kita ada port. Port ni tempat di mana kapal-kapal akan ambil. Masa itulah kita jual minyak tu sebenarnya. So sebagai seorang OIM, pengurus plan, tugas saya adalah untuk pastikan semua perjalanan minyak tu daripada perut bumi sampai ke port tu adalah dalam keadaan yang baik. Tidak ada segala masalah-masalah keselamatan, tidak ada masalah operasi. Dalam urusan plan ni yang paling penting adalah keselamatan para pekerja, keselamatan individu setiap orang yang bekerja di dalam kita punya facility. Jadi tugas saya adalah pastikan diorang balik dengan selamat. Macam mana diorang datang macam tu, begitulah juga diorang akan balik ke rumah diorang masing-masing. Visual. Oh, ini bermaksud Abang Ray bukan saja bertanggungjawab dari segi operasi plan tu, tempat tu, tapi dia juga mengutamakan keselamatan semua orang yang bekerja bersama dia. Okey, tapi Kak Rod, macam mana pula operation engineer tu? Sama ke atau ada kaitan ke? Macam mana tu Kak Rod? Ya, Fizul, memang ada kaitan lah tu kami. So, kalau macam Abang Ray, dia akan jaga desain. So, macam kalau Kak Rod ni, Kak Rod yang akan tackle untuk support dorang desain. So, contohnya macam anything yang kurang desain ataupun any problem yang dorang minta untuk office untuk tackle, so kamilah yang akan support daily operation punya lah. So, kalau macam kita di Sabah, okay, kakak cerita pasal Sabah punya lah kan. So, untuk di Sabah ni, kita ada offshore installation manager. So, macam Abang Ray, dia onshore kan? Sebab dia di Iraq sana, dia panggil OIM tu onshore lah. Kalau kita sini, kita akan pergi ke laut, so kita akan panggil offshore installation manager. So, kami yang akan support as operation engineer, kami akan support untuk jaga kita punya production, which is kita ada gas dan juga oil lah. So, kita kena capai the target day by day. So, anything yang akan mempengaruhi untuk menyebabkan kita punya production ni berkurang, mungkin disebabkan oleh pam rosak ke ataupun mungkin disebabkan oleh pipeline ke sana sini untuk jaga integriti. So kami sebagai operation engineer, kami akan liaise dengan banyak-banyak orang, banyak engineer lain lah. So yalah, itu yang kami kena jaga as operation engineer. Apa-apa kami kena support dari office lah untuk site boleh continue diorang punya kerja macam biasa. So kita punya production pun tiada apa-apa, tiada halangan lah untuk terus ikut target yang kita mau capai setiap hari. Sebentar tadi Kak Rod ada sebut yang dia sewaktu bekerja dia
liaise dengan tim lain dan juga pekerjaan lain lah. Jadi apa maksud Kak Rod tu? Yang pekerjaan lain tu apa jenis dia yang mungkin berkaitan dengan STEM lah? Kak Rod? Okey. So untuk kelompok kami, okey, kita takkan mungkin dapat berhasil membuat sesuatu tu tanpa kita punya tim. So dalam tim kita ada banyak sektor, kita ada banyak disiplin yang lain. Contohnya untuk bahagian equipment, kita ada maintenance engineer. So siapa yang memang minat betul dalam bidang design ke ataupun machinery. So that one lebih kepada maintenance engineer lah. Lepas tu kita ada disiplin contoh macam structure engineer. So budak-budak mechanical ke apa kan, diorang memang minat lah untuk structure ni sebab kita mau tahu kan integrity of the platform macam mana. Lepas tu kita ada pipeline engineer, kita ada rotating, kita ada static. Kalau untuk macam bidang sains yang lain, kita pun ada juga contohnya macam chemist, kita ada production surveillance. So memang banyaklah sebenarnya, kita sangat meluas lah dalam industri oil and gas ni. It is not hanya tertumpu kepada engineer itu saja. Sebenarnya kita ada banyak cabang lagi selain daripada engineer dalam ni. Macam Kak Rod cakap, bukan engineer sahaja yang bekerja dalam bidang ni lah, dalam industri ni. Ada macam-macam lagi jenis pekerjaan yang berkaitan dengan STEM. Jadi saya berminat mahu tahu lah, dari mula-mula Abang Ray masuk dalam industri ni dulu, ada beza ke dari segi peluang pekerjaan, jenis-jenis pekerjaan yang wujud masa dulu tu dengan yang sekarang? Mungkin skop lebih luas ke, lebih banyak peluang pekerjaan pasal ialah industri sekarang kan dia sentiasa berubah dan lebih banyak meluas skop yang dia libatkan, atau macam mana tu Abang Ray? Okey Fizul, perubahan dari segi teknologi dari dulu dan sekarang. Kita buat comparison. Dulu mungkin banyak teknologi yang kita guna pakai di industri minyak dan gas ni lebih kepada mechanical. Ya, di mana kalau perlu kita pergi site, kita tune sikit, baru dapat benda yang kita mahu tu. Tapi sekarang ni, bezanya adalah kebanyakan barang-barang sekarang yang kita pakai dalam industri minyak dan gas adalah elektronik. Elektronik di mana kita boleh kontrol daripada jauh pun. Kalau adik-adik contoh ada yang operate daripada offshore lah, macam Kak Rod tadi tu kan. Ada benda-benda yang dia boleh kontrol daripada darat. Through remote control, remote monitoring, remote maneuver, remote surveillance for example. Itu barang-barang yang ada sekarang. Berbanding dengan itu, kalau adik-adik mungkin tidak berapa faham dari segi term offshore ataupun minyak dan gas. Mungkin kalau kita tahu Formula 1 dulu mungkin kereta dia lebih pada kereta mechanical. Banyak orang mau adjust Formula 1 supaya dia laju sikit tu, dia banyak adjust mechanical punya part. Tapi sekarang Formula 1 berbeza dengan Formula 1 yang dulu. Sekarang Formula 1 semua dia pakai sistem elektronik. Di mana sistem analisis yang tune kelajuan, cara uji pandu kereta Formula 1 tu melalui sistem kereta elektronik. Jadi kemajuan teknologi daripada dulu dan kemajuan teknologi sekarang ni sangat jauh beza dah. Perubahan masa tu menentukan bahawa manusia ni ataupun masyarakat zaman sekarang sudah menuju ke arah zaman teknologi. Mungkin bukan kereta terbang lagi, tapi kita menuju ke arah teknologi yang memungkinkan kehidupan masyarakat itu lebih mudah, lebih praktikal. Izul. Oh, macam tu. Jadi macam Abang Ray cakap tadi, ada banyak perkembangan lah, terutamanya dari segi teknologi kan. Bukan, kalau dulu bukan saja mechanical saja, sekarang kita ada macam electronics dan control secara remote kan. Okey, jadi seterusnya saya mau tanya lah Bang Ray dengan Kak Rod, dalam pekerjaan kamu ni, apa aspek ataupun perkara yang kamu suka pasal pekerjaan kamu ni? Mungkin Abang Ray boleh jawab dulu. Terima kasih Fizul. Apa yang saya suka dalam kerjaya saya sekarang? Apa yang saya paling suka dalam kerjaya saya ni adalah adik-adik. Kalau adik-adik mungkin pernah dengar, selalu dengar frontliner, especially zaman-zaman sekarang ni, COVID ni.
Kita tahu frontliner, kita punya abang-abang polis, doktor, nurse, jururawat semua tu lah. Tapi dalam bidang minyak dan gas ni pula, kita pun ada juga, kita panggil the silent frontliner ataupun frontliner senyap juga. Sebab untuk pengetahuan adik-adik dan masyarakat di luar sana kan, tenaga tu kena sentiasa ada. Tenaga tidak akan berhenti. Sama ada tenaga, mungkin yang adik tahu, mungkin tenaga elektrik, tenaga solar, macam-macam tenaga. Tapi tenaga tu tidak akan pernah berhenti. Untuk tampung kehidupan masyarakat zaman sekarang ni, untuk adik-adik main komputer, main handphone contohnya, untuk kita support support sistem hospital, sistem pengurusan bencana contohnya, sistem negara, kita perlukan tenaga, energy. Kalau orang putih juga, energy will never stops. Jadi orang ni, kita kena faham, energi tu dia tidak datang daripada langit, dia datang turun jatuh pada bumi, tidak macam tu. Energi ni ada orang yang generate, yang menghasilkan tenaga tu. Yang menghasilkan tenaga tu adalah orang yang di belakang tabir. Tu adalah orang tu adalah yang kebanyakannya kerja di oil and gas, yang menjana tenaga. Kita kerja 24 jam. So, bila 24 jam kita kerja, kita kena pastikan tenaga sentiasa ada untuk pastikan adik-adik dapat kehidupan yang selesa, untuk sistem perubatan kita sentiasa berfungsi dengan baiknya, terutama sekali zaman-zaman yang COVID ni. Pastikan oksigen sentiasa ada. Jadi orang-orang itulah bekerja 24 jam untuk pastikan benda-benda tenaga ni sentiasa ada di sistem, dalam sistem kita. Jadi apa yang saya paling suka adalah sebagai seorang yang membantu dari segi aspek ni, kita rasa yang bukan setakat kita bekerja untuk tampung kehidupan, tapi kita juga bekerja untuk menyumbang kepada masyarakat secara holistiknya, secara keseluruhan. Jadi saya suka benda itulah. The silent energy, the silent frontliner they call it. Saya suka bila Abang Ray sebut yang mereka ni adalah frontliners yang memainkan peranan penting dalam masyarakat tapi tidak digembar-gemburkan dan tidak popular lah. Jadi itu apa yang Abang Ray suka pasal pekerjaan dia. Apa kata dengan Kak Rod pula? Apa yang Kak Rod suka pasal pekerjaan Kak Rod? Betul. Tadi Abang Ray cakap tu betul. Ya, silent frontliner. Sebab kalau sekarang pun, zaman sekarang, kita, contohlah kita tiada tenaga. Sebagai contohlah, boleh nampak, okay, kalau kita blackout kan di rumah, kita rasa macam, alamak, susahnya mati karan ni, aduh, tiada internet, wifi mati semua. So, benda-benda itulah sebenarnya yang kita orang ni, silent frontliner dah untuk make sure kita punya tenaga tu sentiasa ada. Okay. Tapi, okay, to add on sedikit, so dalam bidang kerjaya Kak Rod sekarang ni lah, as operation engineer ni, apa yang Kak Rod suka sebenarnya, Kak Rod dapat belajar sektor sains, fizik, kemis yang lebih meluas. Macam yang Kak Rod mention tadi, kita ada kita punya kelompok, kita ada geologist, kita ada reservoir engineer, kita ada kemis, kita ada maintenance engineer. So sebenarnya benda tu kan kita dapat opportunity untuk belajar lebih dalam lagi bidang-bidang tu. So benda tu dia continue macam mana? Dia continue lah benda tu. Kita tak akan tertumpu kepada satu benda saja kita buat. So meaning to say dalam bidang Kak Rod sekarang ni memang Kak Rod tidak boring lah. Ada banyak benda yang Kak Rod belajar, ada banyak benda yang Kak Rod nampak. Even cara minyak yang diorang dapat dari perut bumi tu pun Kak Rod rasa amazing sangat bila Kak Rod join diorang punya brief session, diorang punya sharing session kan, macam mana diorang projek diorang boleh berjaya. So benda tu sebenarnya ilmu yang patut kita grab lah. So that one is paling interesting dalam job scope Kak Rod sekarang, sebab Kak Rod boleh nampak overall semua bidang yang Kak Rod mau tengok lah. Ya. Saya setuju dengan apa yang Kak Rod share tadi tu. Pembelajaran secara berterusan. Jadi macam di Petroscience ataupun di mana-mana pekerjaan sekalipun lah, amatlah penting untuk kita sentiasa belajar pengetahuan baru ataupun kemahiran baru di mana kita ikut peralihan zaman dan permintaan semasa.
Jadi terutamanya waktu pandemik ni kita nampak secara ketara lah yang pengetahuan teknologi perlu untuk kita melakukan sesuatu pekerjaan tu sebab kita ada limitasi secara fizikal kan. Jadi kalau sebelum ni ada yang tidak berapa fasih menggunakan peranti ataupun alat-alat teknologi, tapi sekarang kena jugalah pandai fasih menggunakan supaya kita dapat melakukan sesuatu tugas tu. Dan seterusnya, soalan seterusnya mungkin Kak Rod boleh jawablah. Ini konon-konon punya soalan. Kalau bukan operation engineer, rasa-rasanya Kak Rod, apa pekerjaan Kak Rod sekarang kalau bukan operation engineer dan kenapa? Kak Rod. Okay. Rasa-rasanya lah kan. Konon-konon je lah kan. Maybe memang, bukan maybe lah. Memang Kak Rod, kalau boleh Kak Rod tak mau lari lah dari bidang. Sebab Kak Rod memang minat betul dengan bidang engineering. Kak Rod memang suka buat bertukang sana sini. Lepas tu suka challenge diri sendiri. Memang kalau ada opportunity untuk di Grab, memang Kak Rod mau jadi engineer jugalah. Selain daripada tu, um, Kak Rod pun belajar mechanical engineering kan dulu masa di universiti. So memang target tu mau memang jadi engineer siap lah dari dulu. Dari dulu lagi, dari sekolah mendengar lagi. Kalau boleh jadi mau jadi engineer saja. Even though orang cakap perempuan susah itu susah ini, malas mau dengar. So kita just make it happen je. Apa dream yang kamu memang mau dari kecil tu, just make it happen. Kita boleh buat, itu saja. Just trust in yourself sajalah. Okay? Memang terbaik Kak Rod. Kak Rod cakap kalaulah misalnya bukan engineer sekarang kerjaannya, dia tetap juga mau jadi engineer. Memang semangat, memang betul-betul minatlah Kak Rod ni dengan pekerjaan sebagai jurutera. Memang terbaik lah Kak Rod. Jadi itu kata Kak Rod. Apa kata Abang Ray pula? Kalau bukan onshore installation manager sekarang ni, Abang Ray jadi apa? Over to you. Okay, Rizal. Karut lah. Dia kalau tidak dapat jadi engineer, dia mau jadi engineer juga. Paksa juga jadi engineer. Bagus lah Karut dia. Actually. Okay, kalau saya, basically, yalah, kita punya hala tuju mungkin yalah, kita cita-cita mau jadi jurutera, mau jadi yani, jadi itu. Jadi kita berusaha untuk keluar ke arah tu lah. Tapi kalau betul lah dia dapat mungkin kan. Kalau saya mungkin saya jadi cikgu sains lah. Cikgu sains sekolah, ajar budak-budak semua, adik-adik semua, cara-cara sains, hands on punya sains. Lebih pada macam mana teori-teori punya part, especially macam mana, macam petrol science akan buat ni, selepas ni mungkin. Benda-benda itu saya minat macam tu. Okay, mungkin saya akan jadi cikgu sains. Mungkin banyaklah kalau sekarang saya masih cikgu sains, mungkin banyak masa pergi petrol sains lah dengan budak-budak, dengan adik-adik murid-murid semua. Izul. Terima kasih Abang Ray. Katanya kalau bukan OIM, dia mau jadi cikgu sains dan akan bawa murid dia pergi Petra Sains selalu. Jadi Abang mau berkongsi lah kepada para penonton yang mungkin belum tahu, sebenarnya Petra Sains bukan ada di KLCC sahaja tau, tapi ada juga cawangan di beberapa buah negeri termasuk Johor, Pahang, Sarawak dan Sabah. Dan di Sabah sendiri kita agak special pasal kita ada dua cawangan Petra Sains. Yang pertamanya, kita panggil PlaySmart Kota Kinabalu di dalam Perpustakaan Negeri Sabah Luyang, dan yang keduanya Maker Studio di dalam Perpustakaan Tanjung Aru. Sekarang kita tidak beroperasi pasal kita ikut SOP terkini kan. Tapi jangan risau, para penonton boleh lagi melayari laman web kami dan juga Facebook dan Instagram kami untuk melayari pelbagai kandungan STEM. Dan terutamanya social media kami akan umumkan bila kami bermula operasi semula. Okey, jangan lupa follow. Dan yang seterusnya lah, saya mau tanya kepada Abang Ray dan Kak Rod kalau ada kata-kata semangat ataupun kata-kata nasihat kepada para penonton yang sedang menyaksikan kita ni. Mungkin kita mula dengan Abang Ray. Over to you, Abang Ray. Okay, Vizul, terima kasih adik-adik, para penonton, tuan-tuan, puan-puan ni. Sebab sedikit saya ingin berkongsi juga. Mungkin yang pertama kepada adik-adik di masa hadapan ni. Pertama sekali, mungkin zaman adik-adik nanti mungkin masa hadapan, zaman teknologi ni sudah semakin berkembang.
mungkin lagi berubah daripada apa yang kita ada sekarang. Mungkin sekarang ni kita tengok minyak dan gas, ya, kita generate energy, pastikan semua orang dapat dapat hidup dengan sempurna, dengan baik. Tapi mungkin zaman adik masa depan teknologi itu sudah lain, tenaga itu sudah lain, mungkin bukan lagi minyak dan gas, ya. Mungkin tenaga masa itu adalah tenaga angin, air, ya, tenaga yang boleh diperbaharui lebih baik, ya, daripada apa yang ada kita sekarang. Zaman adik-adik di masa hadapan ni lebih cerah. Sebab kalau tengok adik-adik sekarang ni, kita pun telah semakin menuju ke arah tenaga yang lebih efisien. Kurangkan pengeluaran karbon dioksida. Kita mau jaga bumi kita. Greener energy. Adik-adik adalah pemangkin dalam masa hadapan. Children of today are the voice of tomorrow. The leaders of tomorrow. Dan yang keduanya untuk graduan-graduan universiti yang bakal bergraduasi, yang bakal meneruskan kerjaya dalam bidang-bidang tertentu, dalam bidang contohnya teknologi, bidang-bidang yang engineering dan sebagainya. Untuk graduan masa depan ni, nasihat saya pastikan kamu sentiasa tetap dalam mindset kamu yang kamu adalah pemangkin kepada kemajuan teknologi. Apa yang kita telah usahakan sekarang ini perlu disambung oleh generasi-generasi adik-adik yang akan bergraduasi ini. Disambung, pastikan yang kita sentiasa menuju ke arah yang betul. Kita dalam bidang oil and gas ni, dalam bidang teknologi yang sekarang ni, kita sentiasa push ke arah greener teknologi. Greener teknologi, ya, sebab dalam masa 2030, tahun 2030, tahun 2050, kita adalah berkonsepkan tenaga yang boleh diperbaharui. Petronas, operator di luar sana, Shell dan sebagainya, menuju kepada ke arah tenaga yang boleh diperbaharui. Dan kamu adalah masa depan kepada tenaga yang boleh diperbaharui. Dan pada masa hadapan, sekiranya kamu telah berjaya, pastikan kamu sentiasa lay down to the ground. Lay down to the ground maksudnya sentiasa berpijak di bumi. Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu bongkak, jangan terlalu, lupa darah tanah. Ingat kembali pada zaman-zaman yang kamu telah kamu naikkan kerjaya kamu. Right? Terima kasih, Izul. Kalau saya boleh ringkaskan apa yang Abang Ray katakan tadi, kita terutamanya pelajar sekarang ni perlulah peka dengan peralihan dan kehendak industri, bukan sahaja untuk mendapatkan kerja semata-mata, tapi juga untuk meneruskan usaha dan pencapaian orang-orang yang terdahulu. Sebab apa? Kamu adalah pemangkin masa hadapan. Jadi itu kata Abang Ray. Apa kata Kak Rod pula? Over to you, Kak Rod. Ya, Fizul. So, kalau kakak memang kalau boleh macam yang Abang Ray cakap itulah, betul ya. Sebab in the future pun kita punya teknologi ni akan makin enhance. So memang adik-adik sekarang ni lah yang menjadi pewaris untuk kita punya teknologi ni lebih intelligent. So that's why lah siapa-siapa yang berminat tu untuk sains, teknologi, everything ni kan, jangan berputus asa. Don't make benda tu macam mana, complicated lah untuk kamu cakap susah mau capai, sebab benda ni sangat terlampau tinggi untuk dicapai. No, so it's never late to start something. Macam kakak pun start jadi engineer sangat lambat sebenarnya, so kira macam jadi contoh jugalah. Tapi just put trust in yourself, sebab diri kita sendiri ni yang akan mulakan macam mana kita mau create kita punya own future. Okay, so kakak dari dulu kakak pegang 3 konsep ni saja dulu. Okay, kakak belajar pasal learn, unlearn and relearn. So dulu kakak pernah join untuk Slim Jizz. So benda ni yang beri impact besar lah untuk kakak. So untuk learn ni, apa yang dia mau bagi tahu sebenarnya, kita ni just manusia biasa. Okay, so di dalam dunia ni setiap hari kita punya bidang, kita punya keadaan sekeliling dia akan makin improve. So kita kena belajar benda tu satu persatu. Kita kena tahu, oh ini kenapa dia jadi macam ni, apa beza dia dulu dengan sekarang. So kita kena keep on learning supaya kita tidak ketinggalan di belakang.
Itu benda untuk learn. So untuk unlearn, ini pun sangat penting kakak pegang. Benda unlearn ni benda yang kita jangan belajar. Okey, benda yang tidak penting jangan kita belajar. Jangan kita letak benda tu dalam kepala kita untuk kita improvekan diri kita. So contohlah benda-benda yang perlu di-unlearn. Sekarang ni kita ada banyak scam. Kita mau pergi jauh ke depan tu dengan keadaan yang cepat. Kita pergi tindas orang, kita scam orang. So benda-benda yang negatif ni please elak, sebab yalah kalau kita kita belajar benda-benda ni sebenarnya dia boleh beri bad effect lah untuk kita, bukan saja kita tapi dengan orang sekeliling kita. Okay, so untuk relearn, yang ni pula untuk beritahu kita sendiri, jangan terlampau sombong, jangan terlampau bongkak bila kita sudah belajar sesuatu benda tu. So let's say lah macam kakak sudah belajar benda ni, and then ada orang baru dengan kakak. So kami bekerjasama, okay, siapkan satu benda. Tapi kakak rasa bongkak, kakak cakap, oh ni aku dah lama tahu. So kenapa kena aku sama-sama mau belajar lagi dengan dia? Dia patut belajarlah sebab dia orang baru. No, okay. Kita ni tidak selamanya satu benda tu dalam format yang sentiasa sama saja. So that's why lah kita kena belajar sesuatu benda yang baru. Satu lagi, kenapa kita kena belajar benda tu dan jangan sombong, sebab dalam kepala kita ni pun kita ada capacity, okay? So kita kena make sure benda tu kita akan belajar dari day by day. Jangan malu untuk belajar, okay? Itu saja. Jangan rasa malu, kena ada confident dengan diri sendiri. Jangan rasa benda tu jadi satu berat untuk kita membuat dan kita rasa kita ni terlampau tinggi di dunia. No. Okay. The last one kakak mau share, ini paling penting. Apa-apa pun yang kita mau buat, yang kita minat, kita mau make it happen, realize kita punya dream, jangan lupa kita kena minta doa dengan kita punya parents. Ini paling penting. Jangan kurang ajar dengan orang tua kita kena jaga dorang, kita kena pasang niat apa-apa kita buat untuk agama, orang tua kita, dan orang sekeliling kita mau berbakti dengan dorang. InsyaAllah benda tu jadi boleh membantu kita untuk lebih ke depan lah, sebab kita dapat restu dari orang tua jugalah. Okay? Saya sangat setujulah dengan apa yang Kak Rod cakap tadi. Yang pertama katanya kita fokus dengan benda yang positif, dan yang keduanya sentiasa humble, down to earth, sama macam apa yang Abang Ray cakap tadi. Dan ketiganya ni hormat ibu bapa dan ya, teruskan Abang Ray. Okay, baiklah Fizul, Rod, saya minta undur diri dulu. Terima kasih banyak-banyak atas opportunity yang diberikan oleh Petroscience dalam sesi ini. Okay, Fizul, sekiranya ada apa-apa, kita boleh, adik-adik boleh tujukan soalan-soalan kepada Kak Rod. Terima kasih Fizul. Okay, thank you Bang Ray. Nampaknya tinggal Abang Fizul dengan Kak Rod saja meneruskan sesi ini. Tapi tidak apa, ini sebelum kita bergerak ke sesi soal jawab, inilah peluang terakhir kamu untuk letak soalan-soalan untuk Kak Rod di ruangan chat ataupun komen. Manalah tahu kan terpilih kamu punya soalan untuk Kak Rod kita jawab. Jadi jangan ke mana-mana, kita berjumpa lagi dalam sesi soal jawab sekejap lagi.